Okay, so kita pergi kepada kita punya last part for this chapter. So this part kita akan fokus kepada another two solutions, which are salt solution and buffer solution, and both masih sama. Kita akan calculate the pH and pOH. Right, so kita pergi kepada the content of this part. So yang dua last tu adalah hydrolysis and buffer. So yang mana hydrolysis tu referring kepada salt solution. So sebelum kita nak calculate the pH and pOH tu, mesti melakukan hydrolysis equation lah with the conjugate. So nanti saya akan tunjukkan satu persatu. So for the salt solution, kita akan ada 3 types based on the acidity and basicity. So yang mana kita akan ada neutral salt solution, acidic salt solution, dan juga basic salt. Dan buffer kita akan ada 2 types, which are acidic and buffer solution. Okay, so kita pergi kepada learning outcomes pula. So yang last kali tu adalah calculate the pH and pOH for the salt and buffer solution. So at the end of this part, so you should be able to calculate the pH and pOH for both solution. Dan memandangkan kita berada for the last part, so you should be able to do all of this lah, 1, 2, 3 dan 4 ini. Okay, so kita pergi kepada first kali, yang mana dia adalah salt solution. Untuk salt solution, so sebelum kita nak calculate the pH and pOH, so apa yang kita perlu lakukan adalah mesti lakukan hydrolysis of salt solution. So apa yang dikatakan sebagai hydrolysis, referring kepada this term, hydro is for H2O. Maksudnya addition of water lah. So bila addition of water adalah reaction with the water. Tapi reaction dengan water, reaction apa? Dia adalah reaction antara cation ataupun anion of the salt. So maksudnya salt kita ni akan ada anion dan cation dia yang akan react with the water. Macam tu. So daripada situlah akan affect kepada pH of the solution. So kalau lah cation, so cation normally dia adalah acidic salt. Kalau anion kita akan ada basic salt. Okay, so macam mana nak tentukan cation ataupun anion yang mana? Saya tunjukkan satu persatu based on kita punya type of salt lah. So saya pergi kepada neutral salt solution dulu. So apa yang dikatakan sebagai neutral salt solution, maksudnya dia adalah neutral solution yang mempunyai pH equals to 7. Alright. Okay. So untuk salah satu salt solution to form, dia mestilah reaction antara acid dan juga base. So dia akan menghasilkan salt and water. Macam tu. So acid dan juga base ni pula kita kan ada dua, satu adalah strong, satu adalah weak, kan? Okay. So reaction antara salah satu for both ni akan menghasilkanlah salt yang mana dia ada 3 tadi, neutral salt solution, acidic salt solution dan juga basic salt. So untuk neutral salt solution, macam mana dia form? Dia adalah reaction antara strong acid dan juga strong base. So kedua-dua mestilah strong lah, strong acid dan juga strong base. So dia akan menghasilkan neutral salt dan juga water. Okay. So macam mana saya cakap ni? Okay, so ni contohnya. So kita ada salah satu strong acid, kita ada HCl. Strong base adalah sodium hydroxide. So hydrogen with the hydroxide lah, so akan form H2O. So Cl negative with the Na, so akan menghasilkan this salt. So this salt kita panggilkan sebagai neutral salt. So macam mana kita nak identify sebenarnya dia sebagai neutral salt ataupun tak? First adalah dari segi dia punya reaktan yang asal lah. So daripada strong acid dan juga strong base. Okay. Okay, satu lagi adalah yang mana kita nak kena tahu salt ni dia boleh melakukan hydrolysis ataupun tidak. Can the salt form hydrolysis or not? Okay. So kalau dia tak boleh
form hydrolysis, dia adalah neutral salt solution. Tapi kalau dia boleh melakukan hydrolysis, sama ada dia adalah acid ataupun dia adalah base. Okay, so macam mana kita nak tentukan salt ni dia boleh melakukan hydrolysis ataupun tidak? Okay. So first kali, salt kita ni kita dissociate dulu in the water. So NaCl dissociate in water, so akan pecah dia punya ion lah, so kepada Na+ dan juga Cl-. Okay. So untuk melakukan hydrolysis equation tadi, dia mestilah tadi react dengan cation dan juga anion kan. Okay. So dia mestilah react with the strong conjugate. Dia tak boleh react with the weak conjugate. Tak kisahlah conjugate apa pun, conjugate acid ke, conjugate base ke. Dia yang ini tak boleh. Dia mesti dengan strong sahaja. Okay. So ini macam mana nak tentukan antara dua ion ni? Hydrolysis tu adalah reaction antara cation dan juga water. So sekarang ni yang ni adalah ion dia lah Na+ dan juga Cl. So antara dua ni yang mana satu yang boleh react with the water? So yang boleh react with the water tadi adalah strong conjugate sahaja. Okay. So yang ini kita nak tentukan sama ada dia adalah strong conjugate ataupun tak, kita pergi balik kepada dia punya reaktan yang asal ni. So maksudnya Na+ datangnya daripada NaOH kan. So NaOH kita tahu dia adalah strong base. Dan ingat balik kita punya Brownstedt-Lowry punya ataupun definition for the conjugate pairs tu. So yang mana kalau lah yang ini adalah strong base, kalau dia adalah base, produk dia adalah conjugate acid kan. So ini pula Cl negatif daripada HCl. So yang ini adalah strong acid, kita punya produk adalah conjugate base. Dan dia punya strength adalah berubah. So let's say ini strong, so dia punya produk akan jadi weak. Ini pula sodium hydroxide strong juga, so yang ini adalah weak conjugate. So kalau dua-dua menghasilkan weak conjugate, so maksudnya dua-dua ni tak boleh nak react with the water. Nak melakukan hydrolysis tu dia tak boleh. So bila dia tak boleh nak melakukan hydrolysis, so kita assume dia adalah neutral. Disebabkan hanya strong conjugate sahaja yang boleh form reaction with the water to make the hydrolysis reaction lah. Alright. So contoh saya bagi yang lain So strong acid, apa lagi strong acid? HI lah. Strong base lagi kita ada lithium hydroxide contoh. Okay. So akan menghasilkan H ni with the hydroxide. So akan menghasilkan H2O dan juga lithium iodide contoh. Okay. So ini adalah kita punya salt. Okay. So yang ni adalah reaction antara strong acid dan juga strong base kan. Okay. And then kita buat dissociation equation. Dissociate ataupun ionization. So daripada Li kita punya salt tu, so dissociate kepada dia punya ion akan jadi Li+ dan juga iodide. Okay. So both kita classifykan dia punya conjugate tu. So Li+ datang daripada ini. So strong base dia adalah conjugate acid tetapi dia adalah weak. Iodide datang daripada Hi, acid, dia adalah conjugate base and dia punya strength kat sini adalah strong. So ini adalah weak. So bila-bila weak memang tak boleh undergo hydrolysis. So dua-dua tak boleh lah. So ini adalah neutral salt. Okay, clear. So kita pergi pada second type of solution, salt solution. Ini adalah acidic. So acidic salt. So acidic salt, acidic kita tahu pH dia mesti kurang dari 7 lah. Okay, so nak confirmkan. Okay. So bila dia adalah acidic solution, kan tadi dia derive antara salt, dia derive antara acid dan juga base. So akan menghasilkan salt dan juga water. So
So bila dia acidic, maksud dia more kepada acidic punya acid punya percentage lah. So dia strength. So maksudnya kat sini adalah strong acid, base kita adalah weak base. So that's why dia derive from strong acid dan juga weak base. So contoh strong acid kita ada HCl, weak base kita adalah NH3. So dia dapatlah NH4Cl. So and then kita nak confirmkan dia adalah acidic salt ataupun tak, satu datang daripada inilah. Dia mesti form daripada strong acid. So dia adalah acidic salt. Second one adalah from the hydrolysis. Boleh ke tidak? Okay. So sekarang kita punya salt adalah NH4Cl. So NH4Cl kita dissociate in water akan menghasilkan NH4 plus dan juga Cl minus. Okay, tengok balik NH4 plus dia punya reactantnya adalah daripada NH3. Ini adalah weak base. So kat sini adalah conjugate acid tetapi weak kepada strong. HCl adalah strong acid. Dia punya produk adalah conjugate base tetapi ini adalah weak. So hanya yang tadi hanya strong conjugate sahaja yang boleh form with the hydrolysis. So kat sini strong conjugate kita adalah ini NH4 plus. Okay, so macam mana nak confirmkan tadi? So hydrolysis equationnya akan jadi macam ni lah. So akan jadi NH4 plus tambahkan dengan water sebab dia react with the water. So NH4 plus tadi dia adalah strong conjugate acid pada bahagian produk. So bila dia berada pada bahagian reactant, dia punya sifat dia akan act sebagai ni apa? Acid. So acid mengikut Brown-Salt Lowry dia donate ke dia accept proton? Dia donate kan? Okay, so bila dia donate, so daripada NH4 plus ada 4 kat sini. So akan jadi NH3. So another one kita bagi kepada H2O lah. So akan jadi H3O plus. Okay, so macam mana kita nak confirmkan, nak proof daripada hydrolysis ni dia adalah acidic? Adalah dari segi ini, the presence of this. So the presence of H3O plus make it confirm that the solution is acidic. Macam tu. So kenapa sebenarnya strong conjugate sahaja yang boleh form hydrolysis equation? Disebabkan strong conjugate sahaja yang able untuk transfer proton kepada water tu. Yang ini. Kalau weak conjugate, dia tak boleh nak react dengan water. Dia tak boleh nak dia not capable lah untuk dia donate ataupun accept the proton kepada water tadi. Samalah untuk neutron ni, disebabkan dia weak, so dia tak boleh nak donate ataupun accept the proton. So that's why lah dia adalah neutral. Okay, so itu adalah for the acidic. Okay, saya skip dulu yang ini. So untuk basic salt pula, okay, lebih kurang je macam acidic. So kalau acidic dia punya strength tu lebih kepada acid kan. So kat sini kita ada basic, strength dia adalah more kepada base. So dia derive from the strong base and weak acid. Okay, contohnya kita ada strong base, kita ada sodium hydroxide. Weak acid adalah ini. So kita pecahkanlah ini dengan ini, so akan menghasilkan CH3COONA dan juga H2O. So ini adalah kita punya salt lah. Okay. So CH3COONA and then kita dissociatekan dulu, glycoionization dulu. So akan jadi CH3COO negatif dan juga Na plus. So ini datang daripada sini, ini ke sini lah kan. Okay, so sebenarnya nak classify dia adalah
conjugate apa, strong conjugate ke weak conjugate macam tu. Okay, so saya pergi yang ini dulu. CH3COO negatif, dia datang daripada acid, so dia adalah conjugate base. Weak acid, so dia adalah strong conjugate base. Na plus daripada strong base, so dia adalah conjugate acid. Strength dia terbalik lah, weak. So sama macam tadi, hanya strong conjugate sahaja. Strong conjugate sahaja yang boleh react with the water. So yang inilah strong conjugate-nya. The strong conjugate kita CH3COO negative react with the water. So memandangkan dia adalah strong conjugate base, so dia akan act as base lah. So mengikut Brown-Sedlori, dia akan accept the proton. So akan jadi CH3COOH dan juga hydroxide. And the presence of this hydroxide ion make it confirm that dia adalah basic solution. Okay, so clear lah. So kita proceed lah kepada dia punya calculation. Dan ni baru pengenalan baru. Macam mana nak identify dia tu adalah neutral salt, basic salt, acidic salt, semua tu. Alright, so kita pergi kepada pH calculation for the acidic salt solution dulu. Okay. So yang first kali samalah, yang mana awak akan kena identify dulu sama ada salt solution solution tu adalah kategori apa. Kita kan ada banyak jenis solution kan. Kita ada strong acid, strong base, weak acid, weak base, salt solution dan juga buffer solution. Alright, so yang ni for the salt solution. So basically untuk acidic dan juga basic salt solution ni, memandangkan dia punya dia punya solution ni is derived from the strong dan juga weak acid dan juga acid dan juga base. So memandangkan kita ada weak punya portion ni, so kita balik kepada kita punya part B hari tu. So yang mana calculation of the pH and pOH kita masih menggunakan ice-table method. So maksudnya awak akan ada method yang sama lah, maksud yang sama macam weak acid dan juga weak base lah. So yang maksudnya juga kita akan menggunakan Ka ataupun Kb for the calculation of the pH and pOH. Alright. So tapi yang first kali tu akan identify dulu sama ada dia adalah acidic ataupun basic salt solution. So kalau acidic sama awak akan menggunakan Ka, kalau basic kita akan menggunakan Kb. Right. So macam mana kita nak buat ice-table ni? Equation yang perlu ada dalam awak punya ice-table method ni adalah equation of the hydrolysis. Dekat sini ni. So maksudnya yang first kali, bila mana kita dapat satu soalan yang mempunyai salt solution, so yang ni adalah NH4Cl. So dissociatekan dulu, so dia punya ionization equation. So daripada NH4Cl, so pecahkan dia punya ion, so dapatlah NH4 plus dan juga Cl negatif. So yang mana NH4 plus ni datang daripada NH3, HCl pula datang daripada HCl. So NH3 adalah weak base, so dia punya produk adalah strong conjugate acid. HCl adalah strong acid, so kat sini adalah weak conjugate base. So hanya strong conjugate sahaja yang akan react with the water. So ini sahaja. So NH4 plus tambahkan dengan water. So memandangkan NH4 plus ni bila berada pada produk, dia adalah sebagai conjugate lah. So conjugate apa? Conjugate acid. So bila dia berada pada bahagian reactant, so dia akan act as this one, acid. So mengikut Brown-Sedlori, acid dia adalah donate the proton kan. So NH4 plus akan donate one proton to the H2O. As base, so akan dapatlah NH3 dan juga H3O+. So this equation yang akan kita gunakan for the ice method. So masukkan je dalam ruangan ni NH4+ tambah H2O kepada NH3 dan juga H3O+. Dia punya concentration yang perlu masukkan adalah sama seperti yang weak acid dan juga weak base. So pada initial tak ada reaction apa-apa yang berlaku, so kita ada NH4+ sahaja. NH4+ daripada the salt 0.42. So ini tak ada apa-apa, ini pun tak ada, ini kosong lah.
So pada change macam biasa, tolak X, tambah X, tambah X. Yang ni pun samalah 0.42 tolak X. Ada apa? Positif X dan juga positif X. So kat sini kita adalah acidic kan? So bila acidic kita akan menggunakan Ka. So Ka kita adalah produk over reactant. So NH3 darabkan dengan H3O+. So bahagikan dengan NH4+. So masukkan value dia. So adalah X squared over NH4+ 0.42 tolak X. So sekarang ni kita nak confirmkan negatif X ni kita boleh abaikan ataupun tidak. So sama kita akan tengok Ka punya value. So yang mana kalau ikutkan weak acid dan weak base tadi tu, Ka ataupun Kb yang mempunyai value kurang dari 1 darab 10 kuasa negatif 4, negatif X tu kita boleh abaikan. So kat sini apa yang diberi pada kita adalah Kb. Okay, so tapi kita nak pakai Ka kan? So kena carilah Ka dia berapa. So macam mana nak cari? So kita akan menggunakan equation yang ini. So Ka darab Kb equals to Kw. So find the Ka, maksudnya Kw bahagikan Kb lah. So dapatlah value yang ini. Tolong check balik dia punya calculation betul ataupun tidak. So negatif 10. So negatif X ni kita boleh abaikan lah. So dapatlah yang ini. So X kita adalah yang ini. So yang mana X adalah equals to NH3O plus lah. Sebab equation kita NH3O plus kan? NH3 pula. H3. So ini H3O plus lah. So akan jadi pH equals to negative log X. So negative log ini so dapatlah 4.81. Okay. Senang je kan? Okay, so yang ni for the basic salt pula. So, macam mana nak identify? So soalan dia calculate the pH of 0.15 molar solution of CH3COONA dan dibagi kat sini adalah Ka. Okay, so kita tahu Ka adalah for the acidic salt sahaja. So confirmkan dulu CH3COONA ni kategori mana. So make a hydrolysis dissociation equation dulu. So pecah dia punya ion. So dapatlah ini CH3COO negatif tambahkan dengan Na+. So ini daripada CH3COOH dan ini pula daripada NaOH. Okey. So ini adalah weak acid. Ini adalah strong base. So weak acid akan form strong conjugate base. So ini adalah strong base. So kita akan kat sini adalah weak conjugate acid. So hanya strong conjugate sahaja macam biasa. So hanya CH3COO negatif yang boleh react with the water. So dia act as base. So base akan accept the proton from the water. So jadilah CH3COOH tambahkan dengan hydroxide. So the presence of this hydroxide make it confirm lah yang dia adalah basic salt. So kadang-kadang ada juga student yang salah dia adalah basic tapi yang dapat kat sini adalah H3O+, menunjukkan dia adalah acidic lah. Kenapa? Disebabkan dia salah pilih ini. So awak kena tahulah yang mana satu adalah strong conjugate, mana satu adalah weak conjugate. Okay, so dia adalah basic salt. So kita sama juga menggunakan ice table. So the equation must be the hydrolysis equation. Yang ini. Yang nombor 2 ni. Bukan yang ini Selalu juga yang salah ni. So bila awak letak yang ini, awak akan dapatlah jawapan yang salah juga. So for the initial sama. Daripada sini 0.15. Tak ada apa sini. 0, 0. Negatif X, positif X, positif X, 0.15 tolak X, positif X dan juga positif X. So ia adalah basic salt. Kita akan dapatkan Kb dululah. So Kb CH3COOH darabkan dengan hydroxide ion
bahagikan dengan dia punya produk CH3COO negatif. So equals to X squared over 0.15 tolak X. So yang kita nak adalah KB, tapi dia bagi kat kita adalah KA. Okay, so find the KB. So KB kat sini kita dapat yang ini. So manakan negatif 10 kurang dari 10 kuasa negatif 4. So kita boleh abaikan negatif X. So dapat ini. So ini adalah X awak. So yang mana X adalah equals to hydroxide ion concentration. So sama juga kaedahnya, sama ada first daripada hydroxide. Awak nak terus dapatkan POH and then dapatkan pH, ataupun daripada hydroxide dapatkan hydrogen ion concentration and then dapatkan pH punya value. So kat sini dia menggunakan yang nombor 1. So dapatkan POH, ni masukkan dalam bracket negatif ni salah pula. Ni pun terjauh pula saya punya ni. So dapat 5.04 for the POH and then cari the pH. So yang mana pH tambahkan dengan POH equals to 14. So akan ada 14 tolak 5.04 lah, dapatlah pH kita 8.916. Senang je kan? So ini adalah for the buffer solution. Okay, so dunia ni yang semua orang tertunggu-tunggu ni kan. Sebab dah nak hujung-hujung dah kita punya part ni, dah hujung-hujung kita punya chapter ni. Okay, so apa yang dikatakan sebagai buffer solution? Dia adalah satu solution yang mempunyai two component, two compound. Yang mana dia kena ada weak acid ataupun weak base. And dia punya salt, weak acid ataupun weak base and dia punya salt yang mempunyai X conjugate. So apa tu kejap lagi saya tunjukkan lah. So in this buffer solution kita ada two categories based on acidity and basicity. So yang mana kita akan ada, so kalau lah dia mempunyai weak acid, dia adalah acidic buffer. Kalau dia adalah mempunyai weak base, dia adalah basic buffer. Alright, so function of this buffer sebenarnya adalah untuk resist the change in pH. So let's say lah ada small amount of acid ataupun base yang kita add kepada the buffer solution. So this buffer ni function dia untuk kita resist. Kalau boleh nak kekalkan lah dia punya pH value tu. So sama lah konsep dia macam kita punya darah. Darah kita adalah buffer lah sebenarnya. So ada katakanlah ada benda asing yang masuk dalam kita punya darah. So darah kita ni akan cuba untuk resist the changes. Macam cuba untuk lawan lah. So that's why kadang-kadang kita demam lah, apalah. Itu adalah reactionnya. So function dia sama untuk resist the change in pH. Right, so okay, yang ni kita pergi terus kepada first type, yang mana dia adalah acidic. So yang mana bila acidic dia mesti mempunyai weak acid dan juga dia punya salt yang containing its conjugate base. Okay, maksud dia let's say lah weak acid kat sini kita ada CH3COOH kan. Okay. So its conjugate, buang satu hidrogen lah, dia akan dapat CH3COO negatif. So ini dia punya conjugate. So salt dia awak tambahlah another cation ataupun anion. So kat sini kita ada salt kita adalah COONA. So maksudnya acidic buffer tu dia mempunyai weak acid yang dan dia punya salt. Dengan syarat salt tu mesti ada dia punya conjugate ni. So HF pun samalah. HF dia punya conjugate adalah F negatif. Okay, so salt dia adalah yang ini. So macam mana nak tahu salt ni ada conjugate dia ataupun tidak? Dia mesti ada ion yang ini. So inilah. Sama untuk basic buffer, dia mestilah mempunyai weak base. Dia ada dua weak base dan juga dia punya salt yang mempunyai its conjugate. So contoh kat sini kita ada NH3. So conjugate dia adalah NH4+ kan. So salt dia kat sini kita ada NH4Cl. So dengan syarat dia mesti ada conjugate acid dia. So conjugate dia adalah yang inilah.
So manakala dia basic pun pH dia lebih besar dari 7. So terus kepada calculation. Calculation of the buffer ni adalah sangatlah simple compact kepada acidic, basic dan juga acidic and basic base solution dan juga salt solution. So kita takkan ada ice table, kita hanya menggunakan formula sahaja. So formula yang kita gunakan tu kita panggil Henderson-Hasselbalch equation. So yang inilah kita akan gunakan for the calculation of the buffer solution. So yang ni saya pecahkan kepada dua, atau ni sebenarnya sama je nak pakai mana. So kita ada dua tadi kan, kita ada acidic buffer dan juga basic buffer. So kalau acidic kita akan cari pH dulu, kalau basic kita akan cari pOH dulu, and then barulah pH. Alright. Dan lupa saya nak mention, disebabkan buffer dia containing weak base ataupun weak acid ataupun weak base. So bila ada weak ni kita akan ada Ka jugalah, Ka dan juga Kb. Okay, so macam mana nak menggunakan Ka dan Kb tu mengikut Henderson-Hasselbalch. So yang ni adalah calculation for the pH lah. So yang ni pH equals to pKa tambah log of the concentration for the conjugate base over weak acid. So yang mana pKa akan equals to negative log Ka. So yang sebelah ni sebenarnya sama sahaja, dia masihlah pH equals to pKa tambah log, cuma conjugate base sahaja ditukar kepada salt. Sebenarnya tak ada masalah pun nak pakai mana satu, asalkan you all tahu macam mana you nak differentiate yang mana satu adalah weak acid, yang mana satu adalah dia punya conjugate, ataupun mana satu adalah dia punya salt. Alright, so untuk pOH pula, so pOH tadi pKa kan kat sini, so tukar kepada pKb, so tambah log conjugate acid concentration over weak base, ataupun nak pakai yang salt punya pun tak apa, yang mana-mana satu lah. Okay, proceed terus. So ini okay, example for the buffer solution, tetapi soalan ni dia tak state pun solution tu dia adalah buffer ataupun tidak. Dia hanya cakap solution contains this weak acid dan juga dia punya salt. Okay, so kita ada sebenarnya kita ada solution yang kita tahu yang daripada part A tu, kita ada strong acid strong base, kita ada weak acid weak base, kita ada apa lagi, salt, ada yang last kali kita ada buffer. Selalu yang keliru kalau bahagian buffer ni dia orang tak tahu yang tu adalah buffer. Okay, saya ulang balik, yang mana strong acid dan strong base kita hanya ada satu compound sahaja. Yang ni pun sama juga, salt pun sama, tapi kalau untuk buffer solution tu mesti ada two types of compound, sama ada dia weak acid dan salt ataupun weak base dan juga salt. So kat sini kita ada weak acid dan dia punya salt, so dia adalah buffer. So buffer apa? Acidic, so dia adalah acidic buffer. So bila acidic buffer, tengok balik equation kita, nak kena pakai yang ini. So nak pakai, let's say saya nak ambil yang senang ni sikit lah. Sama je, semua sama. pH equals to pKa tambah log salt concentration over weak acid concentration. Okay, so pKa kita tahu juga negatif log Ka, so tambahkan dengan salt kita adalah NaHCOO dan HCOOH concentration. So masukkan sahaja kita punya value. So negatif log Ka apa? So negatif log 1.8 darab 10 kuasa negatif 4 tambahkan dengan log ini 0.12 bahagikan dengan 0.15. So dapat berapa kat sini? Sambung sini. So 1.8 exponential negatif 4 negatif log answer
kat sini 3.74 tambahkan dengan negatif 0.1 lah. So dapat 3.64. Ini. So yang ni untuk acidic buffer. So yang ni pula dia dah state siap-siap dia adalah buffer solution. So tak ada masalah lah. So kita nak classify pula sama ada dia adalah acid ataupun basic buffer. So kita ada NH3 yang mana dia adalah weak base. Dan kita ada dia punya salt. So ini adalah basic buffer. So boleh guna POH dulu. So make sure dia adalah KB lah. Kalau dia weak base, kalau kita ada KA, dia bagi KA, aku kena cari KB. Kaedah dia pun sama juga, aku kena cari dapatkan daripada KA darab KB sama dengan KW. Okay, so kita proceed terus kepada calculation of the pH. So POH equals to PKB tambahkan log salt concentration over weak base concentration. So PKB kita negatif log KB, negatif log 1.8 darab 10 kuasa negatif 5. Tambahkan kan kita punya salt. Salt kita yang ini kan, NH4Cl. Weak base kita adalah NH3. So NH4Cl kita adalah 0.05 bahagikan dengan weak base kita 0.1. So boleh kira. Ini adalah 4.74 tambahkan dengan log 0.05 0.1 tambahkan dengan negatif 0.30. So dapat berapa? 4.74 tambah ini 4.44. So dapatlah ini. So yang itulah calculation for the basic buffer solution untuk POH. So kita nak cari pH. So pH tambah POH equals to 14. So pH kita adalah 14 tolak 4.74. 4.44. So dapat 9.56. So inilah jawapannya. Okay. So yang ni for the practice 3, tolong jawab lah dalam awak punya lecture session nanti. So itu sahaja for this part and the chapter. So hope you enjoy the video recording walaupun saya ada banyak background punya noise, ada bunyi macam-macam lah, bunyi anak nangis lah, bunyi kipas lah, bunyi jalan raya dan segala-galanya. So I'm really sorry for the kekurangan yang saya bagilah. So itu sahaja dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.